Video bermula. Sila tekan butang langgan dan suka, ia akan menjadi pendorong semangat yang besar untuk saya dalam menghasilkan video. Senja di Kuala Lumpur sentiasa kelihatan seperti lukisan cat air. Ketika sang surya melabuhkan tirainya dan mewarnai langit dengan rona merah keemasan, saya singgah sebentar di rumah ibu mentua saya sebelum istri saya, Hani, pulang dari kerja. Kediaman beliau terletak di sebuah kondominium di kawasan mewah dan matang di Bangsar. Sebaik sahaja pintu di ujung koridor itu terbuka, satu haruman yang biasa tetapi asing menyapa lembut deria bau saya. Bauan serai wangi yang menenangkan bercampur dengan aroma teh melur yang lembut. Entah sejak bila, saya mula selesa dengan keheningan yang harum ini. "Amir, masuklah." Mak mentua saya, Puan Sofia, sedang duduk di sofa ruang tamu, tenang membaca sebuah buku. Gaun sutera modern berwarna merah anggur gelap yang dipakainya beralun lembut mengikut susuk tubuhnya, dan bayangnya kelihatan samar-samar ditimpa cahaya senja yang masuk melalui tingkap. Pada usianya yang sudah mencecah 50-an, sukar untuk dipercayai betapa anggun dan terjaganya penampilan beliau. Tiada cacat celanya. Dadanya membentuk lengkungan yang sopan, dan pinggangnya masih ramping seolah-olah tidak dimamah usia. Kakinya yang terdedah di bawah paras lutut licin mulus bak porselin, dan lehernya yang jinjang di bawah rambut yang disanggul ringan kelihatan tenang seperti permukaan tasik. Tanpa sadar, saya menelan air liur. Dia tersenyum lembut memandang saya. "Hani beritahu dia akan pulang lewat hari ini, ada mesyuarat penting," katanya. "Ya, Mak. Dia ada maklumkan pada saya pagi tadi." Puan Sofia menyilangkan kakinya. Sebelah kakinya tersusun rapi di atas yang sebelah lagi, menyebabkan hujung gaunnya sedikit terangkat, dan bayangan di bawahnya menjadi semakin gelap. Saya tidak tahu kemana harus saya arahkan pandangan, tetapi pergerakan yang tenang itu terus bermain di pikiran saya. "Amir, sejak kebelakangan ini muka awak nampak risau. Kerja di pejabat membebankan? Atau ada masalah lain?" Suara Puan Sofia rendah dan tenang, tetapi ada kelembutan di dalamnya yang mampu menenangkan jiwa sesiapa sahaja. Dia bangkit dari tempat duduknya dan menghampiri saya. Sambil membetulkan kolar baju kemeja saya, belakang tangannya menyentuh dada saya sekelip mata. Jantung saya seakan-akan gugur. Ini antara kita sahaja. Tapi kadang-kadang, saya melihat Amir bukan sebagai menantu, tetapi sebagai seorang lelaki. Saya terdiam, tidak mampu memberikan sebarang jawaban. Satu perasaan yang sama sekali berbeza daripada cinta saya terhadap istri saya mula berputik di antara sentuhan dan renungan matanya. Dengan kepala tertunduk, saya akhirnya bersuara, "Mak, saya." Lantas dia tersenyum jernih dan berkata, "Tak mengapa. Tak perlu cakap apa-apa." Kadang-kadang, kebisuan itu lebih menenangkan. Ketika dia berpaling untuk kembali ke sofa, pandangan saya terpaku pada susuk tubuhnya dari belakang, cara dia berjalan dengan belakang yang lurus. Garis yang terbentuk dari pinggangnya yang ramping ke punggungnya yang penuh. Segala-galanya menjadi kabur, antara realiti dan imajinasi saya. Malam itu, Hani pulang lebih lewat daripada yang dijangkakan. Dan saya pula berada di rumah itu lebih lama daripada sepatutnya. Ibu mentua saya sedang menyediakan makan malam di dapur. Susuk tubuhnya dari belakang ketika mengenakan apron mempunyai daya tarikan yang sukar digambarkan. Walaupun dia tidak memakai gaun rajut yang ketat, lekuk pinggangnya kelihatan lebih jelas apabila dia sedikit membongkok di atas meja dapur, dan bayang tubuhnya yang berayun setiap kali dia bergerak cukup untuk membuatkan nafas saya terhenti. Urat-urat halus kelihatan pada lengannya ketika dia mengacau periuk, dan lehernya yang terdedah di celah rambut yang terurai ke sisi membangkitkan satu perasaan yang belum pernah saya rasai sebelum ini. "Amir suka asam pedas, kan? Hari ini Mak masak guna ikan pari segar." Nada suaranya mesra seperti biasa, tetapi kehangatan di dalamnya terasa aneh, menyentuh kalbu saya. Saya mendekatinya dengan berhati-hati dan meletakkan sudu serta garpu di atas meja makan. Dia datang ke sebelah saya dan berkata, "Amir nih selalu ringan tulang, bertuah sungguh Hani." Ketika dia mendekat dan sisinya bergesel dengan saya, hembusan nafasnya terasa di telinga saya. Sentuhan singkat dan lembut itu melumpuhkan semua deria saya untuk seketika. Selepas makan, dia menghidangkan teh bunga kekwa. Sambil memegang cawan teh kecil, kami duduk berhadapan di ruang tamu. Dalam suasana yang diterangi cahaya malap dan diiringi alunan musik instrumental yang perlahan, perbualan kami beralih kepada kekosongan hidup. Zaman sekarang, jarang ada orang bertanya kabar saya, lagipun, saya dah berumur. Siapa lagi yang akan pandang saya sebagai seorang wanita?
Dia mengakhiri ayatnya dengan nada perlahan sambil memandang keluar tingkap. Raut wajahnya kelihatan sunyi dan sayu. Tanpa sadar, saya berkata, "Mak masih sangat cantik." Mendengar kata-kata itu, dia menoleh memandang saya. Saya dapat melihat sesuatu bergetar hebat di dalam matanya. Malam itu, saya tidak sanggup untuk meninggalkan rumah itu. Hari sudah terlalu lewat, dan dia, seolah-olah itu adalah perkara biasa, membentangkan selimut untuk tetamu sambil berkata, "Tidurlah di sini malam nih." Tak selesai tidur di sofa, saya teragak-agak, kemudian mengangguk. Ketika dia masuk ke biliknya, pintunya tidak ditutup sepenuhnya. Melalui celahan pintu yang sedikit terbuka itu, bayangan tubuhnya yang sedang menukar pakaian tidur kelihatan samar-samar di bawah cahaya lampu tidak langsung. Malam itu, saya berbaring sambil memeluk bantal, merenung siling tanpa henti. Jantung saya terus berdegup kencang, dan bayangannya tidak hilang walaupun saya coba memejamkan mata. Keesokan paginya, cahaya matahari menyelinap lembut melalui celah langsir. Cahaya itu seolah-olah menyusuri kembali kenangan semalam, menyelubungi bilik dengan senyap. Saya bangun dari sofa dan meregangkan badan. Dari arah dapur, kedengaran bunyi perlahan. Ibu mentua saya sudah bangun, hanya memakai gaun tidur nipis sambil membancuh kopi. Garis kakinya yang sedikit terdedah di celah gaun, lehernya, dan setiap gerak-gerinya yang santai menjadikan pagi yang biasa itu terasa luar biasa. "Tidur Lena? Tak rasa tak selesai?" Dia tersenyum sambil menghulurkan secawan kopi. Senyuman itu terasa lebih dekat berbanding semalam, dan saya menyambut cawan itu dengan kedua-dua belah tangan sambil menunduk. "Ya, Mak. Terima kasih." Saya tidur dengan selesa. Ibu mentua saya duduk di hadapan saya dan mula berbicara dengan tenang. Kadang-kadang, bila seseorang itu terlalu sunyi, dia akan mula membayangkan perkara yang tidak sepatutnya. Dia memandang tepat ke mata saya dan menyambung, dan perbuatan yang tidak sepatutnya pun lebih mudah dilakukan daripada yang disangka. Mendengar kata-kata itu, saya menahan nafas. Seketika, dia menghulurkan tangannya dan dengan lembut menutupi belakang tangan saya. Sentuhannya hangat dan sangat berbahaya. Di luar, hujan renyai-renyai mula turun. Seperti titisan hujan yang turun perlahan dan senyap, jarak di antara kami juga perlahan-lahan mula cair. Pagi itu, saya berada di rumah itu lebih lama daripada biasa. Dan saya dapat merasakan secara samar-samar bahwa hubungan kami tidak akan pernah kembali seperti dahulu. Sejak hari itu, saya menjadi lebih kerap singgah di rumah ibu mentua saya. Istri saya semakin kerap bekerja lebih masa, dan saya mengambil kesempatan itu untuk meluangkan lebih banyak masa di rumahnya. Ibu mentua saya lebih kerap tersenyum berbanding dahulu, dan senyuman itu, walaupun lembut, mempunyai daya tarikan yang aneh. Dia sentiasa berpakaian kemas, tetapi di sebalik kekemasan itu, tersembunyi satu ketegangan seolah-olah dia sedang menyembunyikan sesuatu. Suatu hari, dia memakai blaus sutra berenda, dan bayangan kulitnya yang kelihatan melalui kain nipis itu membuatkan saya tidak dapat mengalihkan pandangan. Saya coba mengelak, tetapi dia tersenyum dan berkata, "Amir, kenapa nampak tak selesa sangat? Orang tua pun wanita juga, kadang-kadang, teringin juga nak pakai baju macam ni." Dia menuangkan segelas wain dan memberikannya kepada saya. Ketika saya menyambut gelas itu, jarinya menyentuh belakang tangan saya. Sentuhan halus itu membuatkan seluruh badan saya kaku seketika. Bila seseorang itu sunyi, dia lebih inginkan kehangatan daripada kata-kata manis. Kata-kata boleh menipu, tetapi kehangatan tidak. Dia berkata begitu, lalu mengangkat gelasnya dan membasahkan bibirnya. Warna merah wain di bibirnya sepanas dan seberbahaya senja pada hari itu. Dia menghampiri sofa dan duduk di sebelah saya. Jarak kami tidak sampai sejengkal. Bunyi degupan jantung saya menggegarkan seluruh tubuh. Dia mengalihkan pandangannya dan menatap mata saya. "Amir, untuk seketika, boleh tak awak lihat saya sebagai Sofia, seorang wanita, bukan hanya sebagai Ibu Hani?" Saya tidak dapat berkata apa-apa. Nafas saya terasa sesak, dan pada masa yang sama, sesuatu yang panas mula membara di dalam diri. Dia mendekat sejengkal lagi dan berkata, "Tolong, peluk saya. Saat ini, kita hanyalah insan yang kesunyian, kan?" Pada ketika itu, semua kewarasan saya runtuh. Saya menarik pinggangnya, dan dia rebah ke dalam pelukan saya tanpa sebarang penolakan. Nafas kami bertemu, jantung kami bersentuhan, dan kami perlahan-lahan mula melintasi garisan yang tidak kelihatan. Malam itu, lampu di rumah itu tidak padam untuk waktu yang lama. Pada hari itu, istri saya pergi keluar bandar atas urusan kerja.
Sebaik sahaja saya selesai bekerja pada waktu petang, saya terus menuju ke rumah ibu mentua saya. Apabila pintu dibuka, haruman yang biasa sekali lagi menyapa deria saya. Bauan melur yang lembut bercampur dengan haruman buah tin yang menyenangkan. Di bawah cahaya lampu dalaman yang malap, ibu mentua saya sedang duduk di sofa, memakai gaun tidur jenis slip dress. Kainnya yang nipis dan lembut menampakkan bentuk tubuhnya dengan jelas, dan bayangan susuk tubuhnya menjadi lebih dalam mengikut cahaya. Amir, hari ini muka awak nampak tenang. Adakah sebab saya? Dia tersenyum nakal, dan senyuman itu mengandungi godaan yang tidak lagi tersembunyi. Saya tersenyum sambil menunduk, tetapi pandangan saya sudah terpaku pada garis kakinya. Posisinya yang duduk dengan sebelah lutut terlipat mendedahkan pahanya yang begitu licin dan berisi. Hujung gaun yang jatuh di atasnya berhenti betul-betul di sempadan yang menggiurkan. Dia telah menyediakan 2 gelas wine. Ketika menghulurkan gelas, hujung jarinya sekali lagi menyentuh belakang tangan saya, dan kami duduk dalam jarak yang sangat dekat. Orang kata, kesunyian itu bukan tentang fisikal, tetapi tentang jiwa yang tiada tempat untuk dituju. Dia mengangkat gelasnya, membasahkan bibirnya, dan menyambung, mungkin sebab itu, saya rasa masa yang dihabiskan bersama Amir terasa begitu hangat. Seketika itu, saya mengangkat kepala. Mata kami bertemu, dan pada saat itu, tiada kata-kata yang diperlukan. Saya perlahan-lahan menghulurkan tangan dan menggenggam belakang tangannya. Dia tidak terkejut, malah membalas genggaman itu dengan lebih erat. Ibu mentua saya dengan perlahan menyandarkan kepalanya di bahu saya. Bolehkah saya begini sekejap? Haruman syampu yang lembut dari rambutnya meresap perlahan melalui lengan saya. Saya perlahan-lahan memeluknya, dan dia membalas pelukan itu dengan lebih erat. Saya mendekatkan bibir saya ke telinganya. Malam ini, saya juga ingin menjadi seorang lelaki biasa. Dia menahan nafasnya dan menjawab, dan saya, sudah lama ingin menjadi seorang wanita. Pada saat itu, kami berciuman dengan berhati-hati. Ciuman yang singkat dan senyap, tetapi dengan satu ciuman itu, kami telah melintasi semua sempadan. Lampu dimalapkan, dan suhu di dalam bilik perlahan-lahan meningkat. Tali gaunnya melurut lembut dari bahunya, dan hujung jari saya perlahan-lahan turun mengikut garis pinggangnya. Malam itu, kami memeluk kesunyian dan kelaparan masing-masing, perlahan-lahan tetapi mendalam, kami meresap ke dalam diri satu sama lain. Dalam keheningan yang menyesakkan, kami meneroka kehangatan masing-masing dan dengan berhati-hati melintasi garisan terlarang. Di dalam bilik di mana semua bunyi terhenti, hanya desahan nafas kami yang mengalir seperti irama. Begitulah, dalam kegelapan malam, kami menjadi lebih rapat daripada sesiapapun di dunia ini. Ketika belakang tangan ibu mentua saya berada di atas tangan saya tidak dapat bergerak lagi. Hujung jarinya sedikit menggeletar, dan saya dapat merasakan bahwa getaran itu bukan semata-mata karena kesunyian. Dia menoleh keluar tingkap dan berkata, hidup bersendirian. Perkataan sunyi sahaja tidak cukup untuk menggambarkannya. Dia tersenyum perlahan, tetapi di sebalik senyuman itu, terpancar satu keinginan yang mendalam. Dia bangkit dan berjalan perlahan ke arah ruang tamu. Gaun tidurnya terikat longgar di tubuhnya, dan tali pinggangnya yang sedikit terurai menyebabkan sebelah bahunya terdedah. Kulitnya yang kelihatan di sebaliknya kelihatan lembut dan pucat bercahaya, dan setiap kali dia bergerak, garis pinggang dan punggungnya mengalir secara semula jadi. Dia berdiri di tepi tingkap, mendengar bunyi hujan, dan berkata, Amir, jangan rasa bersalah sangat. Ini hanyalah naluri manusia yang merindui manusia lain. Saya perlahan-lahan mendekatinya, dan berkata, saya juga tidak boleh berpura-pura lagi, saya tidak dapat menafikan apa perasaan ini. Dia menoleh memandang saya, tiada lagi keraguan dalam pandangannya, saya meletakkan tangan saya di pinggangnya, dan dia hanya menyandarkan badannya. Kami saling berpelukan. Pelukan itu hangat, berbahaya, dan lebih-lebih lagi, terasa begitu biasa. Bibirnya menyentuh leher saya dan turun ke bawah, dan saya sedikit menunduk untuk membelai rambutnya. Abang, bisiknya perlahan. Dengan satu panggilan itu, saya kehilangan semua kewarasan saya. Hujung jari ibu mentua saya mencapai butang kemeja saya, dan saya perlahan-lahan membuka ikatan gaunnya. Ketika gaun itu jatuh ke lantai, dadanya yang penuh, pinggangnya yang ramping, dan garis pinggulnya yang beralun terdedah di hadapan mata saya seperti desahan nafas. Kami berpelukan dalam diam, tetapi dengan penuh kegairahan. Tubuhnya dibaringkan di atas sofa, dan tangannya menarik belakang saya dengan lebih kuat. Hujan masih turun di luar tingkap, dan bilik itu hanya dipenuhi dengan bunyi nafas dan kehangatan tubuh kami.
Malam itu, kami berkomunikasi bukan dengan nama, tetapi hanya dengan suhu badan. Masa seolah-olah berhenti, dan dalam keheningan itu, kami telah melintasi garisan yang tidak mungkin dapat kami undurkan lagi. Sejak hari itu, saya coba menjalani hidup seperti biasa, bekerja di pejabat dan menjadi suami yang setia di rumah. Tetapi malam bersama ibu mentua saya tidak mudah terpadam dari pikiran. Beberapa kali sehari, gerak-gerinya, nafasnya, bisikannya, tiba-tiba muncul dan mengganggu seluruh rutin harian saya. "Abang, boleh tolong hantarkan lauk ini kepada Mak?" Kata-kata istri saya membuatkan saya terhenti seketika. Dia, tanpa mengetahui apa-apa, tersenyum seperti biasa, dan di sebalik senyuman itu, rasa bersalah saya semakin memberat. Petang itu, saya sekali lagi berada di hadapan rumah ibu mentua saya. Ketika saya hendak mengetuk pintu, suaranya yang kedengaran dari dalam menghentikan langkah saya. "Ya, esok ya. Tolong buatkan tempahan di salon. Untuk warna rambut, saya mahu warna perang semula jadi." Dia menamatkan panggilan dan berjalan ke arah pintu depan. Apabila pintu dibuka, mata kami bertemu. "Amir." Selepas jeda yang singkat, dia tersenyum sedikit dan berkata, "Masuklah, lama tak nampak." Ruang tamu dipenuhi dengan haruman lavender yang lembut, dan bau itu mengingatkan saya dengan jelas tentang kenangan malam itu. Dia meletakkan cawan di atas meja dan berkata, "Susah kan? Nah, hidup seolah-olah tiada apa-apa yang berlaku selepas hari itu." Saya mengangguk tanpa berkata apa-apa. Dia menundukkan kepalanya perlahan dan memegang cawan dengan kedua-dua belah tangan. "Maafkan saya, Amir. Saya yang telah melintasi batas." Saya menghela nafas panjang dan berkata, "Saya juga turut serta melintasinya." Saya melihat hujung matanya sedikit bergetar. Pada saat itu, kami sadar bahwa kami tidak lagi boleh melihat satu sama lain sebagai menantu dan ibu mentua. Tetapi, itu tidak bermakna perasaan kami mudah untuk diselesaikan. "Apa yang patut kita buat?" Suaranya kecil dan halus seperti angin. Dan saya masih belum dapat menjawab soalan itu. Pada suatu petang yang hujan, dia membuka tingkap ruang tamu dan memandang keluar. Bandar yang basah kelihatan kabur, dan bayangannya kelihatan lebih samar di latar belakang itu. Saya keluar ke ruang tamu dengan senyap. Tanpa menoleh, dia berkata, "Saya sangat menyesal tentang semalam. Saya risau. Bagaimana agaknya pandangan Amir terhadap saya sekarang?" Sebagai jawaban, saya berdiri di sebelahnya dan turut memandang keluar tingkap. Belakang tangannya sekali lagi diletakkan di atas tangan saya. Kali ini, saya pula yang menutup tangannya. Dia berkata perlahan, "Hati manusia ini memang aneh, kan? Masa muda, saya sangka cinta itu segala-galanya, tetapi setelah melalui kehidupan, saya sadar itu tidak benar." Dia memandang wajah saya dan mengecilkan matanya. Di dalam pandangan itu, masih ada persilangan antara nafsu dan kesedihan. Selama ini, saya banyak bersabar. Sebagai seorang wanita, baik dari segi perasaan maupun fisikal. Tetapi bila berada di sebelah Amir, saya rasa tak mahu bersabar lagi. Dia menarik tangan saya dan meletakkannya di pinggangnya sendiri. Sentuhan itu membuatkan saya menahan nafas. "Amir pun, cakaplah jujur. Awak menyesal bersama saya semalam?" Saya menggelengkan kepala. "Tidak. Saya tidak menyesal. Walaupun sesaat." Dia tersenyum dan berkata, "Kalau begitu, cukuplah." Itulah jawabannya. Dia memeluk leher saya, dan saya tidak lagi berkata apa-apa. Kami berciuman sekali lagi di tengah-tengah ruang tamu. Kali ini, lebih perlahan, lebih dalam daripada semalam, seolah-olah kami sedang mengesahkan nafas dan kehangatan masing-masing, tubuhnya lembut dan hangat. Setiap sentuhan kulit, setiap hembusan nafas, membangkitkan semua deria. Dan pada ketika itu, pintu depan berkeriut terbuka. "Mak, Hani nih." Rasanya tertinggal sambal belacan tadi, Hani letak sekejap ya. Anak perempuannya, dan istri saya, Hani, sedang melangkah masuk, kami serentak melepaskan diri. Dia tergesa-gesa berpaling ke arah tingkap, dan saya membetulkan kolar baju saya sambil bergegas ke dapur. Hani melipat payungnya yang basah dan berkata, "Abang pun ada di sini. Berbual apa dengan Mak sampai terkejut macam tuh?" Ibu mentua saya tersenyum dengan tenang. "Tak ada apa. Cuma berbual-bual kosong, lama tak jumpa." Tiba-tiba Hani masuk, terkejut Mak. Hani mengeluarkan satu bekas lauk dari beg plastik dan berkata, "Ini, sambal belacan tertinggal. Abang bawa lauk tadi." Hani tengok tak ada pula, makan suka sambal belacan. Dia mengangguk dan berkata, "Ya, terima kasih, Hani. Kalau tak ada nih, tak berselera Mak makan."
Hani teragak-agak seketika, kemudian kembali menuju ke pintu depan. Kalau macam tuh, Hani pergi dululah, sambunglah berbualya. Pintu depan tertutup, dan keheningan menyelubungi kami. Dia perlahan-lahan menghampiri saya dan berbisik, kita tak boleh biarkan Hani tahu. Ini rahasia kita berdua sahaja, Amir. Tangannya menggenggam tangan saya dengan erat semula. Dan di dalam matanya, terpancar perasaan yang tidak lagi dapat dihentikan. Selepas Hani pergi, satu keheningan yang berat turun di dalam bilik itu. Tangan ibu mentua saya masih erat memegang tangan saya, dan pandangannya bersinar lebih dalam dan lebih berbahaya. Saya tahu ini salah. Tapi setiap kali saya melihat Mak, kewarasan saya runtuh. Sejak hari itu, setiap hari saya teringat. Tubuh Mak, nafas Mak. Dia menundukkan kepalanya perlahan, kemudian mengangkat matanya semula dan berkata, saya juga begitu. Bila buka mata pagi-pagi, wajah Amir yang pertama muncul di pikiran. Setiap malam, saya mencari abang dalam mimpi. Dia berkata dengan tenang, tetapi hujung jarinya menggeletar. Getaran itu bukan lagi kesunyian, tetapi satu keinginan yang bergetar di hadapan pintu nafsu. Saya menarik tangannya dan kami duduk bersama di sofa. Dia menyandarkan kepalanya di bahu saya, dan saya dengan berhati-hati memeluk pinggangnya. Masa muda dulu, saya tak tahu begini rasanya dipeluk seseorang. Bila dah berumur, baru saya sadar betapa kehangatan boleh meruntuhkan seseorang. Gaunnya sekali lagi terurai longgar, dan kulitnya yang kelihatan di sebaliknya kelihatan lembut dan jernih seperti kelopak bunga yang basah kuyup. Saat saya mengenali tubuhnya, saya telah menyeberangi sebatang sungai emosi yang tidak mungkin saya kembali. Dadanya terasa anjal dan mekar, manakala pinggang dan pinggulnya melengkung lembut, meninggalkan sentuhan yang menggiurkan pada setiap hujung jari. Kami meneroka satu sama lain tanpa kata, dan dia tidak lagi teragak-agak untuk memeluk leher saya. Amir, hari ini, jangan berhenti. Bisikannya meresap ke telinga saya lebih pekat daripada desahan nafas. Pada ketika itu, moral dan larangan semuanya hilang. Malam itu, hujan terus turun. Kegelapan di luar tingkap semakin pekat, dan di dalam biliknya, cahaya malap berkelip-kelip. Kami berbaring bersebelahan. Kepalanya berada di atas dada saya, dan nafasnya yang hangat terasa seperti mengetuk jantung saya. Amir, bisiknya perlahan. Kita dah pergi terlalu jauh, kan? Saya hanya membelai rambutnya tanpa kata. Di dalamnya, ada penyesalan, rasa bersalah, dan satu perasaan yang tidak dapat dielakkan yang lebih besar daripada itu semua, sedang bergelora. Saya tahu ini salah. Tapi kalau saya tidak memeluk awak begini sekarang, saya tidak yakin dapat menghadapi hari esok. Dia sedikit mengangkat badannya untuk memandang saya. Dan berkata, walaupun ini bukan cinta, untuk saat ini, saya ingin menjadi lebih tulus daripada sesiapapun. Saya menggenggam tangannya semula. Tangan itu masih hangat, dan perasaan yang terkandung di dalamnya seolah-olah tidak akan mudah hilang. Kita tak patut terus begini, kan? Tapi saya akan datang lagi. Pelukan ini terlalu hangat. Dia membuka matanya perlahan, dan pandangan itu tidak lagi coba menyembunyikan apa-apa. Amir pun tahu, kan? Kita akan bertemu lagi. Seperti kata-katanya, perasaan ini bukan sekadar dorongan impulsif. Sejak hari itu, setiap minggu saya akan menuju ke rumah ibu mentua saya, dan dia akan sentiasa menunggu saya di tepi tingkap, memakai gaunnya yang hangat. Dan di ruang tamu rumah itu, di sofa itu, di bawah bunyi hujan yang mengalir di luar tingkap, kami berkomunikasi bukan dengan nama, tetapi dengan nafas, dengan tubuh. Itu bukan cinta, bukan juga nafsu semata-mata. Ia hanyalah godaan yang tidak berkesudahan antara dua insan yang telah menyeberangi sungai yang tidak mungkin dapat mereka undurkan lagi. Kadang-kadang, kesunyian menjadi godaan yang menyamar sebagai cinta. Sama ada perasaan itu adalah dosa, kekosongan, atau keikhlasan, mungkin tiada siapa yang dapat mengatakannya dengan mudah. Tetapi yang pasti, sejak malam itu, kehidupan kedua-dua mereka tidak akan pernah kembali seperti dahulu. Jika Anda berada di tempat mereka, bagaimana Anda melihat pilihan Amir dan ibu mentuanya? Kongsikan pendapat Anda di ruangan komen. Langganan dan butang suka Anda adalah kekuatan untuk saya meneruskan kisah seterusnya. Sekian, dari Kisah Senja.